ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairi Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat menziarahi jenazah Allahyarham Pengiran Anak Haji Ismail Ibni Almarhum Pengiran Bendahara Pengiran Muda Haji Hashem di Kampung Jarudong Allah Yarham kembali ke Rahmatullah pada kira-kira pukul 2 petang kemarin pada usia 81 tahun. Kebawah Duli Yang Maha Mulia juga menyertai sembahyang jenazah yang diimamkan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Sri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Masa hayatnya Allahyarham dikurniakan bintang kebesaran dan pingat kehormatan Darjah Seri Paduka Mahkota Brunei yang amat mulia darjah ketiga SMD dan pingat Omar Ali Saifuddin POAS. Allahyarham meninggalkan seorang balu, enam orang anak dan 21 cucu. Jenazah Allahyarham selamat dikebumikan di Kubah Makam Diraja. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairi Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada Tuan Yang Terutama Ramnath Kovind, berikutan dengan pelantikannya sebagai Presiden Republik India yang ke-14 di dalam titah perutusan tersebut, ke bawah Duli Yang Maha Mulia berharap Tuan Yang Terutama Ramnath Kovin akan beroleh kejayaan dalam menyandang jawatannya yang baharu itu dan berharap akan dapat bekerja rapat dengan Tuan Yang Terutama dalam meningkatkan tali persahabatan yang mesra dan kerjasama yang rapat di antara negara Brunei Darussalam dengan Republik India dan rakyat masing-masing yang telah sekian lama terjalin pada mengakhiri titah perutusan tersebut. Baginda menyampaikan salam muhibah kepada tuan yang terutama. Dulian Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiraan Muda Mahkota, Pengiraan Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Dulia Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hassan Abul Kiamu Izzaddin Waddaullah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Dan yang teramat mulia Paduka Sri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Rohamn semalam berkenan berangkat menyaksikan saingan Liga Singapura antara pasukan Brunei DPMMFC menentang Gelang International FC. Berangkat sama Paduka Adinda dan Ananda Duli yang teramat mulia yang teramat mulia Paduka Sri Duli Pengiran Muda Abdul Malik. Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bulkiah serta ahli-ahli kerabat di Rajang lain. Dalam perlawanan tersebut, Brunei DP MMFC tewas 0-1 kepada pasukan pelawat. Jaringan tunggal perlawanan dirembat oleh Syafiq Ghani pada minit ke-81. Perlawanan berlangsung di Stadium Negara Hasanah Bulkiah Berakas Pasukan Brunei DP MMFC seterusnya akan bertemu Tampines Rovers FC pada 28 Julai ini. Program-program UBD mengutamakan prinsip-prinsip kepimpinan, inovasi, kesedaran mengenai persekitaran dan keusahawanan. Butirannya seketika nanti, ikuti dulu petikan titah ini. 1,708 orang akan menyertai majlis khatam Al-Quran 71 kali khatam ahli-ahli majlis perundingan mukim dan kampung dan penuntut-penuntut sekolah seluruh negara sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-71 akan berlangsung di Dewan Persantapan Diraja Istana Nurul Iman Khamis ini. Pengurusi bersama media dan percetakan jawatan kuasa tertinggi Majlis Khatam Al-Quran 71 kali khatam ketika ditemubual RTB menjelaskan majlis tersebut memberikan nilai tambah kepada sambutan perayaan. Nilai tambah itu ialah kerana ia adalah pesambah dalam bentuk doa dan fadilat membaca Al-Quran oleh rakyat yang taat setia mengasihi raja dan mendukung kepimpinan baginda. Ketaatan dan sembah kasih setia ini dia zahirkan melalui gabungan pembaca yang terdiri daripada ahli-ahli majlis perundingan mukim dan kampung di keempat empat daerah seluruh negara mengikut kategori dewasa lelaki, dewasa wanita, belia dan belia wanis berumur 13 tahun hingga 20 tahun yang terpilih dan mewakili mukim dan kampung termasuk penuntut-penuntut Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Abu Kiyah, Sekolah Arab dan Skim Tilawah Al-Quran Remaja dan kanak-kanak lelaki dan perempuan yang berumur 12 tahun ke bawah yang mewakili daripada sekolah-sekolah Arab, sekolah-sekolah agama -sekolah dan skim khatam Al-Quran di bawah umur 10 tahun serta penuntut-penuntut sekolah seluruh negara daripada Kementerian Pendidikan. Kurikulum Universiti Brunei Darussalam UBD dihasratkan untuk memupuk kemahiran berkomunikasi dan berfikir, berfikiran kritis, kreativiti dan kepintaran. Naib Chancellor UBD menjelaskan juga diutamakan dalam program-program UBD ialah prinsip-prinsip kepimpinan, inovasi, kesedaran mengenai persekitaran dan keusahawanan yang semua berasaskan konsep Melayu Islam Beraja MIB. Berucap semasa Minggu Suai Kenal Pelajar Baharu UBD Pengambilan Ogos 2017, Datin Dr. Hajah Anita bin Nurul Zahrina binti pihen orang kaya Laila Wijaya, Datuk Sri Setia Haji Amang Abdul Aziz berkata, Program Ijazah Sarjana Muda semasa tahun mandatori yang dikenali sebagai Discovery Year menyediakan lebih banyak pembelajaran pengalaman yang memberi peluang kepada pelajar antara lain untuk belajar di luar negara dan mengikuti latihan amali. provided in UBD, I'd like to point out a distinct difference from that of your school years. Your education before was very structured Where you had to follow a certain syllabus to pass exams to go on to the next level of education. Now at UBD, your education will be how you shape it. You will be in control of and responsible for your own learning. Your learning will be broad based, student centric, and will involve taking modules from and across different faculties. So, you will be expected to be proactive, inquisitive and accountable to yourself. 1,124 pelajar termasuk pelajar antarabangsa terpilih untuk melanjutkan pelajaran di UBD. Minggu Suai Kenal UBD menjadi landasan bagi para pelajar baharu untuk mengetahui lebih lanjut perkara berkaitan kehidupan di universiti dan kursus yang ditawarkan. Dalam ilmu. Um, I'm hoping that I will get a uh, lot of experience in my studies, and also it'll help me in my future careers. Um, I, I'm also hoping that I could graduate with good results. What I think about UBD was UBD is the top branded uh, university in Brunei, and then yeah, I hope to also be able to be accepted here because. Yeah, it's a big opportunity. It's a good opportunity to be accepted. here. I hope that I can learn new things uh, since modules and and you punya CCA zapa that's given So I hope I can experience new things compared to you know, sekolah lama uh, Well, I'm hoping that I could improve myself in terms of academics, in terms of knowledge and self character, and hoping that. I'll be one day, I'll one day be a useful member of society. Uh, saya mengharapkan supaya saya akan dapatlah yang ed education yang saya hendaki, saya nak dapatkan ke uh, kelulusan dengan yang baik dan juga kelayakanlah supaya saya akan dapat menjadi aset yang berjaya untuk negara dan berguna juga kepada negara. Sementara itu, para pelajar baharu Universiti Teknologi Brunei UTB dinasihatkan agar mengambil peluang untuk belajar dan menimba ilmu pengetahuan baharu serta mengembangkan kemahiran yang melengkapkan diri menghadapi kehidupan selepas keluar dari universiti dan berada di tempat kerja. Nasihat tersebut disuarakan oleh Profesor Dr. Hajah Zohrah binti Haji Sulaiman, Naib Canselor UTB semasa berucap pada majlis Minggu Orientasi bagi para pelajar pengambilan tahun akademik 2017-2018 pagi tadi. Profesor Dr Hajah Zohrah seterusnya berkata, jurusan UTB adalah dalam kejuruteraan dan teknologi dan motonya pula berpengetahuan, berakhlak mulia dan inovatif. Usaha negara ke arah inovasi yang dipacu oleh kerjasama akademik kluster teknologi dan hubungan antara universiti-universiti dan usahawan akan memainkan peranan penting dalam memacu pertumbuhan, produktiviti dan kemakmuran ke hadapan. UTB mengalu-alukan lebih 400 pelajar baharu termasuk 6 pelajar antarabangsa yang merangkumi para graduan dan pelajar lepas ijazah. Bidang-bidang pengajian yang mereka ikuti semasa berada di UTB termasuk bidang kejuruteraan, Perniagaan, Perkomputeran dan Informatik dan Jurusan Sains dan Matematik. Yeah, I choose UTB because I believe it's an organization that at least a progressive one. And I also have some friends here who for a couple of years back have told me about the university and I believe it's one of my chosen fields of studies as well, which is engineering. And that is why I chose it. Modul-modul uh, yang disediakan bertepatan dengan uh, apa yang dikendaki oleh industri dan um, saya rasa uh, Universiti Jalan Brunei memang menyediakan uh, program yang bersesuaian. Uh, saya akan menumpukan kepada perniagaan um, kecil dan sederhana uh, dan um, ianya akan membantu untuk menyelidikan uh, ekonomi negara Brunei Darussalam itu sendiri. Pertandingan Menambang Syair Perlembagaan Negeri Brunei dapat memberikan pendedahan kepada para pelajar peringkat sekolah menengah dan tingkatan 6 kepada pengetahuan dan kemahiran menambang syair. Ia juga dihasratkan agar para pelajar dapat memperingati usaha-usaha dan jasa-jasa almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairi Waddien yang membawa negara ke era berkerajaan sendiri dan mencapai kemerdekaan tulen lagi berdaulat yang dapat dikecapi hingga ke hari ini. Pertandingan akhir diadakan semalam sempena sambutan ulang tahun hari keputraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-71. Kadir Dayang Nadia Lee Siuhun binti Abdullah Timbalan Setiu Setetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. Enam buah sekolah menyertai pertandingan akhir tersebut. Peraduan menguji kemahiran lisan para pelajar khususnya dalam penambangan syair yang mengikut nada, intonasi dan gaya yang sesuai agar perutusan tersurat dan tersirat yang terkandung dalam sesebuah syair itu dapat disampaikan dengan baik kepada para pendengarnya. Pertandingan dianjurkan oleh unit akli Jabatan Pendidikan Kokrikulum Kementerian Pendidikan. Syai. Meskipun kadar kemalangan jalan raya yang melibatkan motosikal di negara ini dalam bilangan yang kecil, tetapi ia adalah pada tahap yang membimbangkan. Menurut catatan Jabatan Pengangkutan Darat dan Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya, Sejak tahun-tahun kebelakangan ini, kemalangan motosikal yang membabitkan kematian adalah pada tahap yang tinggi. Perkara ini dijelaskan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, pengarah pengangkutan darat pagi tadi, semasa acara konvoy Hari Keputeraan Raid sempena dengan sambutan Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-71. Pengiran Amir Rizal juga menekankan setiap pengguna jalan raya hendaklah sentiasa mematuhi semua peraturan jalan raya serta bertanggungjawab sebagai pengguna jalan raya. Selain itu jelas pengiran Amir Rizal hadiah terbaik kepada keluarga adalah pulang ke rumah dengan selamat. Acara seumpamanya dianjurkan oleh Urus Setia Persembahan Pentas Perayaan 2017, Pejabat Daerah Brunei dan Muara dan dikendalikan bersama oleh Klub Motosikal Veteran dan ZOL Entertainment. Saya ingin, saya ingin Bazar Amal Keputeraan 2017 sempena dengan sambutan Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-71 sedang diadakan di Dewan Muhibah Berakas sehingga Sabtu ini. Bazar Amal Anjuran Institusi Mukim dan Kampung Jabatan Daerah Brunei dan Muara ini dirasmikan pagi tadi. Perasmian bazar disempurnakan oleh yang berhormat Pengiran Haji Ali bin Pengiran Maun, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. 30 buah petak disediakan khusus untuk penyertaan Majlis Perundingan Kampung melalui satu kampung satu produk dan para pengusaha kecil dan sederhana. Bazar yang dibuka bagi kunjungan orang ramai dari pukul 8 pagi hingga 7 malam ini mengetengahkan pelbagai produk jualan termasuk kraftangan, pakaian, makanan dan minuman pasar juga bertujuan untuk mengutip sumbangan amal bagi mereka yang memerlukan di daerah Brunei dan Muara. <gramasir Portakzau> kami juga berharap uh, kepada peniaga-peniaga atau pengusaha-pengusaha di luar sana yang berhasrat untuk ikut serta dalam bazar amalan ini, kami masih membukakan petak-petak untuk pengusaha-pengusaha untuk ikut serta dalam bazar amalan ini dengan apa namanya ini bayaran-bayaran tertentu, sewa-sewa petak yang tertentu yang telah pun di apa nama ini di uh, disarankan oleh pihak uh, penganjur dan bagi mereka yang berhasrat untuk ikut serta bolehlah datang terus kemari berjumpa dengan ahli-ahli jawatan kuasa yang berada di Dewan Muhibah ini. Apa yang diharapkan pengunjung-pengunjung akan dapatlah berkunjung ramai-ramai ke sini ke bazar amal ini demi untuk menyokong menyokong ekonomi pengusaha-pengusaha kecil dan sederhana negara kita ini dan juga menyokong untuk menjana ekonomi majlis-majlis perundingan kampung melalui satu kampung satu produk yang ikut serta dalam bazar amal ini. Tandingan Mukun adalah salah satu acara yang disusun bagi memeriahkan lagi sambutan ulang tahun hari keputraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-71 di daerah Tempurong. Awang Adren Faizal bin Samad pengerusi pertandingan Mukun memberitahu pendaftaran pertandingan masih lagi dibukakan kepada orang ramai yang berminat untuk menyertainya. Tujuan pertandingan diadakan bagi memberi ruang dan peluang kepada orang ramai yang meminati budaya Bermukun. Pesta Mukun 2017 akan diadakan esok. Selain daripada itu juga, fokus utama kita adalah untuk apa uh, tu, mengekalkan uh, budaya bermukunan ini untuk dipersembahkan kepada orang ramai, khususnya uh, kepada generasi muda kita agar budaya bermukunan ini akan dapat terus uh, kekal walaupun zaman kita ini uh, pada sekarang ini uh, bertambah mudah. Ya. Golongan yang kurang bernasib baik di negara ini sering menerima pemedulian dan bantuan dari pelbagai pihak. Hari ini, Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah menyerahkan bantuan derma berupa kewangan sebanyak RM16,450 kepada empat buah keluarga yang terlibat dalam kejadian kebakaran rumah baru-baru ini. Kaum keluarga berkenaan yang ditimpa musibah itu ialah dua buah keluarga dari Rancangan Perumahan Negara Kampung Pandan, sebuah keluarga dari Pangkalan Mau, Daerah Tutong dan sebuah keluarga dari rancangan perumahan negara lambat kanan di daerah Brunei dan Muara. Kesemua derma tersebut disampaikan oleh Datu Paduka Awang Idi bin Datu Paduka Haji Suni, pengarah urusan Yayasan Sultan Haji Hassan Al Bolkiah. Di daerah Blight, sumbangan diterima oleh ketua-ketua keluarga iaitu Awang Haji Ibrahim bin Haji Daud dan Awang Muhammad Daud bin Haji Amin. Penyerahan derma diadakan di rancangan perumahan negara Kampung Pandan. di daerah Tutong sumbangan diterima oleh ketua keluarga Dayang Norlina binti Haji Muhammad Saleh dari Kampung Pangkalan Mau majlis berlangsung di rumah ketua kampung Pangkalan Mau Dan di daerah Brunei dan Muara, ketua keluarga yang menerima derma berkenaan ialah pengiran Haji Mustafa bin pengiran Haji Ahmad. Majlis tersebut diadakan di rancangan perumahan negara Lambak Kanan. Pasukan polis di Raja Brunei hari ini berjaya menumpaskan satu aktiviti perjudian haram, serbuan yang dijalankan oleh unit penumpasan perjudian dan pencegahan maksiat Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis di Raja Brunei berjaya merampas peralatan yang digunakan. Unit tersebut juga membuat tangkapan ke atas 12 orang suspek warga tempatan, penduduk tetap serta warga asing yang didapati terlibat dalam kegiatan perjudian Sab Samcong. Kes tersebut sedang disiasat di bawah Seksyen 6 Kurungan 1 Akte Rumah Judi Terbuka, Penggal 28. Seorang pekerja perempuan warga negara Indonesia dilaporkan lari dari majikan. Pekerja terbabit, anim, memegang pasport bilangan B4115177 berumur 25 tahun. Sebarang maklumat mengenainya diminta untuk menghubungi Balai Polis Sungai Liang, Daerah Polis Blight, melalui talian 323-0250 dan hotline 993 atau mana-mana balai-balai polis yang berdekatan. Bekalan elektrik di beberapa kawasan di daerah-daerah Belai dan Tutong akan terjejas pada Khamis ini. Pertandingan pencah silat peringkat kebangsaan sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-71 semalam menyaksikan beberapa acara peringkat akhir. Acara silat cakap asli wanita remaja dimenangi oleh Nur Amaliana binti Abdul Rahman dari daerah Tutong selepas menewaskan pesilat daerah Bruna dan Muara Siti Mardiana binti Abdul Latif. Acara Kuntau Wanita Remaja pula dijuarai oleh Dayangku Siti Norfakriah Syarah binti Pengiran Haji Muhammad Yusuf dari daerah Brunei dan Muara setelah menewaskan pesilat daerah Tutong Nur Wasikah binti Haji Rosihan. Acara akhir Ganda Putra Pula dimenangi oleh pesilat Majlis Sukan ABDB Ahmad Salman bin Abdullah dan Muhammad Arif bin Ismail. Ganda Putri Pula dimenangi oleh Nur Lidiana binti Haji Raya dan Nur Leharyanti binti Haji Raya dari pasukan Majlis Sukan ABDB. Acara akhir regu putra dijuarai oleh pesilat Majlis Sukan ABDB Abdul Rahman bin Haji Asli, Abu Sofian bin Abdul Majid dan Jufri bin Haji Junaidi dengan mengutip 458 mata. Manakala acara akhir regu putri dijuarai oleh pesilat daerah Tutong Anisah Najihah binti Haji Abu Bakar Kistina Atirah binti Zainal dan Nur Syafiqah binti Muhammad Safari. Pesilat MS ABDB Edi Ratno bin Haji Abu Bakar menjuarai acara Tunggal Putra dengan kutipan 461 mata. Acara Tunggal Puteri pula dimenangi oleh Anissa Najihah binti Abdullah dengan 452 mata. Manakala dalam acara Masal Campuran dimenangi oleh para pesilat darah tutong setelah mengumpul 270 mata. Kejohanan bola keranjang Piala MK Group sempena hari keputeraan diteruskan lagi dengan dua perlawanan. Pasukan Hainan dan Juramas masing-masing melakar kemenangan dalam perlawanan semalam. Pada suku pertama pasukan Hainan ketinggalan dua mata di belakang pasukan bola keranjang Tutong. Bagaimanapun Hainan bangkit pada suku kedua dengan mendahli perlawanan 27-19. Kemaraan pasukan Hainan berterusan hingga suku terakhir dengan kemenangan 64-47. Sementara itu pasukan Walik Sendiran Berhad terpaksa akur dengan kekalahan di tangan pasukan Juramas. Pasukan Juramas mendahului suku pertama dengan 32-15. Mereka mengekalkan rentak permainan pada suku kedua untuk menang 66-33. Di suku ketiga dan keempat mereka meneruskan pendahuluan dan memenangi perlawanan dengan 126-96.